camping parking sini tak? Booking Lot Helang. Dia kata ada parking luar yang lain kan, tapi I tak sure entrance tu macam mana. Ni main lah Ni main entrance lah. Ini Mana Jasmine? dari dalam lah, kenapa dari luar? Nanti orang tengok lah. Tapi daripada belakang. Hello guys. Angin kan dia dulu. So today the camp. Nak buka dari belakang? Macam nak dari belakang? Yelah. Kalau daripada depan nanti orang tengok. Mana kita? Scramble egg roll. Aku tak pandai pula. Hidup saya tak pernah buat begitu. Padi dalam puasa kalau sedap saya beli dah. Letak tu. Anak sungai. Tak apalah. Yang paling cantik macam saya. Boleh? Boleh. Kumpul di tempat di sini. Baba. Kesunyian malam dan aku di sini sendiri di paluti resah. Bayang di sesama sudah. Tapi wifi itu mau balik. Mana? Kenangan sepi. Okey, yang lagi cukup pakai kata okey. Di dalam kelam terlihat bayang sendiri terpaku membisu tanpa suara dan segala. Apa tanda apa rahsia? Oh Tuhanku yang Maha Esa, Maha Pengasih, Maha Pemurah, yang malam yang begini memberi pengertian
takkan